awak kali ke 20. Ya bang, saya akan keluar terbaik. Pasti, teman janji kau. Nanti berikan saya. Awak tak tahu tak? Saya sayang sangat awak. Walaupun awak lupa cara lebih-lebih, saya tetap sayang kau. Walaupun mak bapak saya tak suka awak, saya tetap berani kat belakang awak. Buat yang terbaik kali ini. Bang, doakan saya. Kau. Macam mana dengan isteri saya bang? Tadi apa nampak tak? Ada kumpul orang panjang dia. Tadi? Ha. Memang macam tak tahu apa nak cakap di nampak tu? Yelah bang, dia kelalas. Haa, yelah. Tak tahulah aku apa pun gagal dengan sibuk orang kau dah tepi lah. Bang! Tunggu dah dia kan. Bang! Macam mana? Lulus? Gagal lagi. Gagal? Gagal keluar. Gagal eh? Takpelah. Setelah beberapa kali percubaan, baru dah lulus. Okey, tapi jangan risau. Tanda kejayaan. Kalau kata tanda tak ada, pakai je apa ada. Sekarang apps pun dah banyak. Dah ada KPP2U, KPP2021, KPP2022. Okey, sebab tu fahamkan soalan. Kalau jawab tu fahamkan soalan. Apa dia nak? Bukan ke tidak ke yang mana satu yang betul ke? Tengok, yang selalu keluar, apa tanda? Persimpangan, dimeri, dimeri tu selai je nak hafal, okey? Semoga berjaya.